عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بك، أنا مرتي وأنت مغرب، هذا هو نحسوا سعنا نبي نقصوا سب الله نين تعليك تبي الله قالوا كي تنق دوغم مدكة مغرب هني تو بياسا كو نحن تابي مستيب سعنا وغي بانيو udah oke banyak nih nah kita ugi kita masuk sedikit sah aja sedikit sah apa kata-kata payah lah nah tengok nah suasana ya mesti di haram sebab deh belum maghrib banyak Kurang bos, kurang sih kurang. Bismillah. Masjid sah. Masjid Malik. Bismillah. Masjidullah Malik Masjid ini itu untuk masuk bagian masuk umroh atau umroh waktu kalau bakal baju biasa tak dihasil mereka bakal cu ehre dihasil kalau ke mari sana itu kalau nak masuk nak semaya saja nak tawah nak semaya saja bakal cu ehre tak apa boleh masuk nak semaya kak-kak tu tapi kita tak kau nak untuk cu ehre sama tu agak tuh sebab tuh no penunjuk lagi ke Jarwa deh gua tu lihat di buku dah ni kita tak pasti pasti ni tak ni okay sebelah lihat no kita tak nama ikut ni lagi gua dah dah buku dah ni tu dia dah rumah tu kawasan tu kan. Sini ni belum maghrib lagi. Kalau maghrib pun tujuh pun. Belum maghrib tujuh pun. Tengok. Lagi tu. Masuk masjid sah. Masjid Malik Abdullah. Ini dah ambil dah bilik. Bilik air. Bilik air ni. Kita nak masuk. Kamu ada lagi doktor ni? Itu apa? Ini masuk ni tu belakang. Ada kena naik semaya sebelah tak. Dekat lepak. Dekat sini ni rasa sejuk tak. Eh, ya, buah. صباحك فل. ايوه. انت هتعمل ذكريات حلوه. ايوه. انت جدع. فين مصر؟ اه ايام مصر. مصر العربية. ايوه اهلا وسهلا. ما انت وصلت؟ كده حلو. ها؟ اشوف. كده حلو. 100 100 100 100 بتجيب كله بتجيب كله. ماشي. ما شاء الله. صور من المسجد ايوه. صور من المسجد من جوه. ايوه. ما شاء الله. مصري. kita pakai mesh. Wih. Cuk sikit lah. Nak tangguh apa mu? Kenapa? Nak tangguh apa? Ini harus semuanya dari luar. Semuanya luar.
كي تطاق سمعي الواح سمعي الدالي إن شاء الله لولو نبيتو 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 باب العمرة أنا من رح إحنا بس ما يرد بس ما يلوا بس أوعى إنديا أوعى بس سوكو ما يلوا كمان سدالة سدالة Ya dan nelape semua. Nelape. Nelape semua tu naik dekat ni. Nah, ni masuk sini lah. Nu masjid hok dal eh. Hah? Tak sao. Tak sao ni. Okey, chance 4 dah ni. Chance 4 lagi. Eh? Chance 4 lagi. Betul. Oh, kalau masuk dia tak apa ni, nak tu masuk dekat 3. Eh. Oh, chance 4 kalau masuk tanggo lihat di laken. Chance 4 ni. Sini chance 3 lah. Ini lah pesu mana. Semua ni dekat ya ke? 3 lah. Tak tahu. Tahu mana omong ni? Mana? Cari Pak S Jok. Pak S Jok kita. Ini dekat letak masjid besar. No, no, no. Tengok, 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 tengok. Ini luas pun bawah juga. Suasana lebih juga eh. Masjid Al-Haram Masjidullah Ali baru ni tengok nak tunjuk Pak Ro air tak ada kosong-kosong letak ni kosong lagi tak ada Ro air dan sini kalau mau Pak Ro air eh sini sejuk dekat tiga lah. Termasuk dekat tiga. Ya penuh nak dekat empat lah. Dah suasana.
بقى بعد كاني ده انا هجلح مغاسي سمو السلام عليكم.